universiti seluruh negara. Kemampuan menguasai 68 lagu kebangsaan membolehkan Tian Xixian, 22 tahun, berupaya menyatukan hubungan antara bangsa melalui nyanyiannya. Dalam bahagian kedua laporan eksklusif, wartawan bernama TV Nadia Rosli menyertai Xixian mengenali masyarakat antarabangsa melalui keupayaan nyanyiannya. Turun melalui MP3-nya serta menghafal lirik secara tidak langsung mempunyai rekod tersendiri paling banyak menghafal lagu kebangsaan di dunia. Kebolehannya itu dikagumi pelbagai pihak termasuk pelancong dan duta asing di negara ini. Xixian mempelajari bahasa ibunda serata negara di dunia dan kemampuan menyanyi dalam nada yang sempurna dengan sebutan yang betul termasuk dari Korea, Amerika Syarikat dan El Salvador. Y juremos la vida animosos sin descanso a su bien consagrar. Good job. I can't believe you know all those anthems. I can't believe I'm in Salvador. I remember a little bit. You know him better than she does. Menguji logat Spanyol, Xixian dengan dendangan lagu kebangsaan Venezuela di hadapan duta negara itu, Manuel Guzman telah membawa satu memori yang bermakna antara kedua-dua negara itu. Our national, I think it's a cry for the freedom for all Venezuelans, very emotive. And listen to Malaysian Jan sing. This is very good. It's excellent. Ketika dihubungi Bernama TV, Wakil Malaysia Book of Records mengesahkan keupayaan luar biasa Xixian adalah yang pertama di Malaysia, tetapi belum tersenarai dalam buku berkenaan. I've always enjoyed learning about new people, new countries and new cultures. And since I'm working for Petronas, which is obviously an international company, I feel that what I'm doing now will stand me in good stead later on. Jejaka berusia 22 tahun yang bertugas sebagai pegawai undang-undang di Pejabat Pengarah Urusan Kanan Petroleum Petronas ini bangga kerana nyanyiannya dapat mengubah pemahaman konsep pelbagai budaya dan membenarkan beliau memiliki ramai rakan baru.